Terima kasih kerana terus setia bersama dengan Biz Malaysia. Saudara, industri perabot tempatan di antara industri yang berkembang pantas di Malaysia. Ini tidak terkecuali bagi sektor perabot pejabat yang terus menunjukkan kepesatan terhadap permintaan produk barangan. Bristol Technologies yang berhad antara pemain dalam industri ini yang kian dikenali, berdaya saing dan terkemuka di rantau Asia. Segmen Jenama Malaysia minggu ini meneroka keunikan dan kepelbagaian produk yang ditawarkan oleh syarikat tempatan ini. Bahan disediakan wartawan kami, Hazwani Abdul Rahman. Industri perabot tempatan di antara industri berkembang pantas di negara ini yang merekodkan pertumbuhan 20% berbanding 5 tahun lalu. Industri ini berpotensi tinggi untuk ditransformasi dengan memanfaatkan kemajuan dalam bidang teknologi maklumat dan teknologi reka bentuk. Sebanyak 90% daripada perabot Malaysia diekspor ke 160 buah negara dan Malaysia kini berada di tempat ke-9 sebagai pengekspor perabot terbesar dunia dan tempat kedua di rantau Asia. Tidak hairanlah jika jenama perabot tempatan kini semakin mendapat permintaan tinggi dan menjadi pilihan ramai setanding perabot antarabangsa. Ditubuhkan pada tahun 1983, Bristol Technologies yang berhad merupakan salah satu syarikat tempatan yang dikenali dan terkemuka di Asia sebagai pengeluar perabot pejabat. Beroperasi di Sikembangan, Selangor dengan keluasan kilang sehingga 10 ekar yang menempatkan bilik pameran Bristol serta kilang pembuatan dan penyidikan produk. Bristol is a company that when you look for office furniture, Bristol would be the first person that you want to look for first before the competitors. Yes. This is our mission that we want to take, that we want to be the company that when you look for office furniture, you will look for Bristol first. Bristol adalah jenama perabot pejabat yang sering dikaitkan dengan kualiti yang tinggi, moden serta reka bentuk yang inovatif. Menyentuh kelebihan yang ada pada perabot Bristol, kesemua produk dibuat adalah mengikut kreativiti dan paling penting, ia mengikut peredaran zaman. Kebanyakan perabot diperbuat daripada keluli, struktur aluminium dan papan serpai melamin dan papan gentian ketupatan sederhana yang berkualiti. Kelainan kami tertaruh dari kepada the way we put the furniture together. How everything is then the finish off very very clean with very meticulous details. For example, macam this kind of table here, right? You want to show? This kind of table here, we also understand that the table in the future there's going to be up and down. And to what this thing is very simple to what, yeah, just to manufacture it. We try, but we have to make sure that it's not simple for us. It's better, it must be simple for the user to pakai, cara pemakaiannya. Sebab orang-orang awam tak akan faham macam mana nak pakai workstation tu supaya dapat segala-gala benefitnya. Untuk kami, waktu kami design, kalau boleh lihat di sini, all the detailing yang kami buat, semua is kept very, very clean. So, the differences between Bristol and the rest is the table is finished off very, very clean. And all the joints that we have, segala-galanya is kept as simple as clean. You know, kita selalu cakap, kalau benda tu nampak simple, dia lagi susah sebenarnya hendak buat. So, these are the keunikan barangan Bristol. Bagi memenuhi keperluan pengguna yang kian berubah, Bristol sentiasa berusaha untuk menggabungkan teknologi baru ke dalam perniagaan untuk menjadikannya lebih relevan untuk pasaran hari ini. Melalui penyidikan dan pembangunan, setiap unit yang dihasilkan adalah untuk memahami tentang nilai tambah kepada produk dan perkhidmatan serta kecekapan kos bagi mempertingkatkan daya saing. Dengan keprihatinan tentang persekitaran hijau yang semakin meningkat, Bristol turut menggunakan bahan yang dikitar semula sebanyak mungkin.
Syarikat juga mematuhi standard etika global GES dan keperluan kepimpinan dalam tenaga dari kebentuk alam sekitar LEED. Dalam menyokong pembekal tempatan, syarikat mengamalkan dasar menyumber bahan mentah daripada pembekal dalam lingkungan 800 km dari kilang DC Kembangan untuk membantu perniagaan tempatan meningkat maju seiring dengan kemajuan syarikat. Terbaru, Bristol telah memperkukuhkan kedudukannya dalam pasaran global dengan mengembangkan perniagaannya ke sektor pembuatan perabot untuk pejabat kecil atau pejabat di rumah, Soho. Pengenalan produk terbaru ini dilihat baik kerana banyak barangan daripada Bristol yang sedia ada dikenal pasti dapat disesuaikan dengan sektor baru. Dalam proses produk baru, biasanya okay, melihat contoh klub ini sendiri, kita lihat di sini, mungkin mengambil masa dalam 2 tahun. Itulah proses paling minimal sekali. Kadang-kadang sampai 3-4 tahun. Sebab proses improvement kena ada, kena continuous. Design tu is a continuous. Okay, it's a long way to go. Untuk dapatkan design betul-betul perfect. Seiring dengan kepesatan kemajuan teknologi kini, Bristol turut tidak ketinggalan dalam mengaplikasi teknologi moden bagi penghasilan produk perabot yang selesa dan berkualiti. Syarikat melabur hampir RM30 juta bagi kelengkapan pelbagai mesin canggih seperti mesin pemotong, penebuk dan pengukur. Dengan kecanggihan teknologi yang digunakan ini, secara tidak langsung ia dapat meningkatkan kapasiti pengeluaran dan mengurangkan penggunaan tenaga manusia. Kira-kira hampir 10,000 unit pengeluaran sebulan bagi variasi produk perabot pejabat syarikat seperti kerusi dan meja ruang kerja. Kepesatan pengeluaran ini secara tidak langsung menyumbang kepada perolehan tahunan sebanyak RM100 juta. Dengan pencapaian itu, Bristol optimis menetapkan sasaran untuk merekod peningkatan pertumbuhan tahunan sebanyak 20% hingga 30%. Product range, kami mempunyai product range yang begitu luas ya. It's daripada a simple table, panel base, sampai ke executive table, yang table yang ini, this is a desking table. So there is a wide range of product that we have untuk different keperluan. So untuk sekarang ni, yang produk yang paling best seller untuk kami ialah this product that is called Artif. So dia is also a desking system, macam open system begini. So this is there is a good price point to it, and we ada integration of technology dalam produk tu, and produk tu pun kuat dan pas segala-gala industrial standard. So this is our best selling all over the world. Not bukan sahaja di Kuala Lumpur atau di Malaysia, tapi di serata dunia. Kepelbagaian produk yang ditawarkan nyata memberi keselesaan kepada pengguna, bukan sahaja di kalangan pelanggan di Malaysia, bahkan di luar negara. Di samping mendapat permintaan dari syarikat-syarikat kecil, produk jenama Bristol turut mendapat pasaran dan permintaan dari syarikat multinasional besar, antaranya syarikat Ernst & Young, CIMB Bank serta Pan Pacific Hotel. Lebih membanggakan, Bristol kian dikenali dan merangkul banyak anugerah kerana menjadi pengilang Malaysia yang bereputasi dan diiktiraf oleh pelbagai kelompok industri seperti Malaysian Design and Innovation Center dan Pameran Perabot Antarabangsa Malaysia, MIFF. Berdepan dengan tugas mencabar, Bristol juga tidak terlepas dari berdepan dengan cabaran dalam pasaran. Lebih-lebih lagi untuk meyakinkan pelanggan di luar negara akan kewujudan dan kelebihan produk jenama tempatan. Namun, syarikat sentiasa melihat ke hadapan dan merancang untuk lebih kompetitif dan kreatif dalam berdepan dengan globalisasi pasaran. For this mission that we set out to make good quality furniture and always conscientiously making the correct quality, we set the standard today. We not only set the standard for our own business, we also set the standard for our competitor. As far as in the future is concerned, Bristol will continue to set the standard, and I can foresee that Malaysia with this kind of culture with our competitors, with our Bristol itself,
will you still continue to be one of those company that that the overseas people will seek to come and buy from our Malaysia? Selain daripada perkembangan pesat di tanah air, Bristol turut mengembangkan pasarannya ke luar negara. Sehingga hari ini, pejabat dan bilik pameran Bristol di luar negara ditempatkan secara strategik di Singapura, Thailand, Indonesia dan beberapa bandaraya di India. Syarikat juga mempunyai wakil di beberapa bandaraya Eropah. Selain itu, syarikat turut meninjau potensi untuk berkembang dalam ekonomi-ekonomi pesat membangun di Indochina seperti Vietnam, Kemboja dan Myanmar. Syarikat juga gigih menubuhkan usaha menerka peluang di beberapa negara Arab dengan memperuntukkan RM13 juta untuk promosi. Bristol optimis rangka pelan perkembangan yang agresif mampu menembusi pasaran luar negara. Hari ini, perabot yang ditawarkan oleh syarikat menerima pengiktirafan antarabangsa bersama 70% daripada pengeluarannya dikhususkan bagi pasaran asing. Kegigihan Bristol dalam menjana industri perabot Malaysia sehingga terus mendapat permintaan di peringkat antarabangsa wajar menjadi penyuntik semangat kepada syarikat perabot tempatan untuk terus bersaing di peringkat global.